Bekas setiausaha syarikat One Malaysia Development Berhad atau 1MDB, Koh Gaik Kim menegaskan beliau bukan ibu saudara ahli perniagaan yang diburu, iaitu Low Tech Joe atau Jolo. Dua individu direman 3 hari selepas disyaki terlibat kes pembuangan janin di tandas stesen minyak di Danau Kota pada 10 Mei lalu. Kes penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD di Melaka mencatatkan peningkatan mendadak dengan 977 kes dilaporkan ketika ini berbanding hanya 95 kes dalam tempoh sama tahun lalu. Laporan penuh di Saruna 01 dan astroauni.com.